Penyerang import dari Brazil, Diogo Luiz Santos meninggalkan bekas juara saingan Thai League 1, BG Pathum United setelah 2.5 musim beraksi bersama pasukan itu. Perkara ini diumumkan sendiri oleh Diogo menerusi laman media sosial Instagram miliknya di mana beliau turut mengucapkan terima kasih kepada penyokong yang telah memberikan sokongan kepadanya dan juga pasukan sepanjang menyarung jersey pasukan yang berpusat di Pathum Thani itu. Kontrak saya bersama BG Pathum United telah ditamatkan. Terima kasih kepada semua penyokong pasukan, katanya. Diogo Luiz Santos menyertai BG Pathum pada Disember 2020 setelah beraksi selama 2 musim bersama Johor Darul Ta'zim JDT, di mana beliau membantu pasukan itu memenangi saingan Liga Super 2019-2020, Piala Malaysia 2019 dan Piala Sumbangsih 2019-2020. Bersama BG Pathum, penyerang berusia 35 tahun itu tampil dalam 27 perlawanan dan menjaringkan 17 gol sekaligus membantu skuad The Rabbits memenangi saingan Thai League 1 musim 2020-2021 dan Thailand Champions Cup pada tahun 2021 dan 2022. Masih belum diketahui destinasi seterusnya bagi bekas pemain Buriram United dan Olympiacos itu sama ada kekal beraksi di Thailand atau mencuba cabaran baharu dengan beraksi di negara lain. Bekas pemain skuad B20 tahun Brazil itu dijangka tidak berdepan sebarang masalah untuk mencari pasukan baharu kerana rekod jaringan beliau yang cemerlang baik ketika beraksi di Thailand maupun Malaysia. Diogo telah menjaring 218 gol sepanjang beraksi di Thailand manakala ketika menyarung jersey JDT, beliau menjaringkan 16 gol, satu rekod yang cukup baik oleh pemain import di rantau Asia Tenggara.